Comment il dit un homme sans sang? Tama. Dia ada dalam dia, dia dah tak tayar lho. Tayar! Tayar pun boleh tukar? Cerita je cerita, nak tenik. Eh ke? Tahu. Oh, tu tayar... Ni tayar orang video. Tayar putih ujung sana. Ni tayar orang video. Oh, tapi ni semua kena bayar. Memang lah, ingat tak bayar, ha? Oh, ya, kereta dia canggih. Hazim buat. Ya. Ha? Orang VIP je. Maksud tak boleh? Boleh. Orang ni... orang VIP je boleh dapat tayar macam ni mana dia. Tak. Bukan sikit, nanti polis datang. Sabarlah, tak tahu sabar. Tuning ada? Ada tuning. Ya, lo ni lah. Tak cantik. Oh ni. Cuma nak saya tu tahu apa.
ada orang jatuh. Wes, janganlah jatuh. Awak ada ada cutuk. Kami dua benda dah cutuk. Memang tu ada lobak saya. Saya tak ada lobak. Macam mana saya nak buat? So saya nak pergi tempat temelemis untuk nak dapat duit saya. Apa sah saya tertentu? Kenapalah saya tertentu? Kena tertentu. Tapi mana saya abah? Teater saya dapat tapi saya tak dapat. Macam mana? Ha, tawan-tawan. Awak kan terer. Saya terer memang lah tapi saya tertentu. Ni nak gimana pula? Nak hantar duit lah. Lah, I pun boleh keluar. Tak perasa kenapa dia tak tunjuk I boleh keluar. Ayah saya so flat. Ayah saya so sangat senyap. Nak tenai kaya. Ouch. Biar saya nak customize itu saya wanya. Badan nak warna kuning. Baru cantik cantik. Warna merah boleh pintau tu kan. Biru macam laut. Boleh sebenarnya terlihat cantik. Warna super cantik. Oh, dah siang. Mana aminosol lihat. Tahu tak? Kita orang saya ni patung. Yang ni patung. Patung. Tapi saya tak datang duduk diam. Saya kan selalunya main duduk diam kan. Sekarang saya tak akan duduk diam. Kau suka tak main game lain? Kau suka tak selesai main Fortnite? Tapi saya tersuruh. Saya tak selesai main Fortnite. Oh, dah sini suka main Fortnite. Semua tak atas. Saya tak terbatasi. Apa sah awak ni? Ya tu, tahulah awak ada robot. Level 1 saya dah level 35 lah tu baby.
saya rasa nak download Fortnite. Tolong atas suka saya main Fortnite. Ouch! Saya rasa saya nak main Fortnite. Ayah saya tak tentasi punya. Kat situ mana? Dia mana boleh download Fortnite? Boleh. Semua tempat. You gave it your all tu? Tempat baru? Ayah dia mati ke? Mana ada? Okay. Dah. Yeah, okay. Bye. See you next time. Bye. Like, share and subscribe. You at Azim David TV. I want to like. I want to like. 200,000 likes. See you next time. Bye.